بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله, وآله وسلم كرام الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله عدد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى أهله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل الأقدة من لساني يفقه قولي أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إلي أما بعد الحمد لله كنت كمالي pelajaran atau membacakan kitab nasihat agama dan wasiat iman ataupun nasihat diniyah wal wasaya imania di mana pada perjumpaan yang lalu kita sedang membahaskan tentang bab memperbanyakkan untuk kita mengingati mati dan juga kita telah lalu pada perjumpaan tersebut di mana mengingati mati itu hukumnya adalah sunat dan kerana ia mempunyai faedah-faedah yang besar seperti mana seperti di antaranya ia membuatkan seseorang itu zuhud kepada dunia sifat qanaah tentang perkara-perkara dunia dan juga pendek angan-angannya tentang perkara-perkara dunia dan juga dia akan terasa uh, mendorong untuk memperbanyakkan amalan dia sebagai bekalan menuju ke alam akhirat. Jadi kita sambung lagi masih dalam pembicaraan tentang bab memperbanyakkan mengingati mati Sambung kata Al-Imam Al-Haddad di sini. Saya bacakan teks bahasa Arabnya dulu. Qultu. Walaysa zikrul mauti an-nafi'i huwa an yakula al-insanu bilisanihi. Al-mautu, al-mautu faqad. Fa inna zalika qalilul manfa'ati. Wa in aksara minhu. Balla budda ma'a zalika min tafakkuril qalbi. Wa istihdarihi inda zikril mauti bilisani. Kaifa yakunu haluhu indal mauti wa ahwalihi wa sakarati wa muayanatihi umuril akhirah. Baik. Saya bacakan terjemahannya. Akan tetapi, mengingati mati dengan lisan saja tiada berguna. Tidak ada erti menyebut-nyebut mati dengan lidah. Oh, aku akan mati. Oh, aku takut mati. Itu tidak mendatangkan faedah sama sekali meskipun disebutkannya berkali-kali. Baik, saya uh, compare kan terjemahannya dengan teks bahasa Arabnya agak uh, berlainan sedikit. Di mana kalau saya ikut bahasa Arabnya terjemahan direct, dia kata sini, dan bukanlah mengingati mati itu. Yang bermanfaat itu adalah apabila seorang insan itu berkata dengan lidahnya, mati, mati sahaja. Kerana sesungguhnya perkara yang demikian itu sangat sedikit manfaatnya walaupun dia memperbanyakkan mengingati mati dengan menyebut-nyebut lingat lidah. Jadi, apa yang kata Imam al Al-Haddad, untuk kita senang fahamlah. Untuk kita senang faham, bukanlah mengingati mati itu dengan kita mengulang-ulang dengan lidah kita. Mati, mati, mati. Oh, aku akan mati. Oh, aku akan mati. Bukan itu tujuan dia. Bukan itu tujuan dia apabila kita dituntut, kita disuruh untuk mengingati mati. Tetapi, apa kata Alimam al hadad di sini? Yang dianjurkan agar ia mengingati mati seraya hatinya tekun merenungkan keadaan orang yang sedang menghadapi mati serta sedang lisannya menyembuk-nyebut pula bagaimanakah keadaan kelak apabila ia menghadapi mati itu bagaimana bencananya dan sakaratnya serta menggambarkan sekali kedahsyatan yang akan ditanggungnya kelak di hari akhirat kemudian hendaklah ia mengira-ngira berapa lamakah lagi ia boleh hidup di dunia ini dan bagaimana pula kesudahan hidupnya kelak Baik, jadi apa yang kata Al-Imam Al-Hadad sini adalah apabila dia mengingati mati itu, hendaklah dia mengingati itu dengan dengan menggunakan hati. Maknanya apa? Apabila dia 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 membicarakan mengingatkan diri dia dengan kematian sekaligus dalam masa yang sama hati dia juga tekun khusyuk mengenai perkara-perkara yang bersangkutan dengan mati. Apa dia perkara-perkara yang bersangkutan dengan mati? Yang pertama sekali Imam Hadad mengatakan sini tentang bagaimanakah keadaannya kelak apabila dia menghadapi mati itu. Eh bagaimanakah keadaannya kelak bila dia nanti mati, agak-agak dia tengah buat apa ketika dia mati? Apa yang uh, amalan penutup sebelum dia meninggal? Apakah yang dia akan bawa setelah dia mati? Apakah semua amalan-amalan yang itu diridai diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala? apakah matinya itu akan mati sebagai mati orang yang beriman atau matinya itu sebagai matinya orang-orang yang munafik nauzubillah jadi itu yang itulah maksudnya itulah dia punya poin tujuannya bagi seseorang yang dituntut untuk mengingati mati baik jadi itu yang pertama bila kata tentang mengingati mati bermakna dia mengingati perkara-perkara yang dia akan tempuh bila dia nak mati nanti itu yang pertama kemudian Kemudian yang kedua dia mengatakan sini Bagaimana bencananya dan sakaratnya serta menggambarkan sekali kedahsyatan yang akan ditanggungnya di akhirat di kelak ditanggungnya kelak di hari akhirat. Jadi first sekali apa yang keadaannya bila dia mati. Kemudian yang kedua adalah Kemudian yang kedua adalah dia mengingatkan bagaimanakah sakarat sakaratul mautnya nanti tiap-tiap daripada kita pasti akan kena sakit sakaratul maut. Eh, tiap-tiap daripada kita pasti akan kena sakit sakaratul maut. Jadi yang kita ingat, sakit sakaratul maut itu merupakan sakit yang paling dahsyat yang tidak pernah di tidak pernah ditimpa ke atas seseorang. Jadi sakit sakaratul maut itu perkara yang sangat serius. Eh, sakit sakaratul maut jadi bila kita ingat pasal mati, yang kedua sebelum yang kedua tentang perkara yang mengingati mati itu adalah kita mengingat macam mana kita punya sakaratul maut nanti. Nabi SAW sendiri kena sakit sakaratul maut. Tetapi sakit sakaratul mautnya Nabi itu paling-paling-paling ringan. Eh, paling ringan sekali. Jadi, kita pula bayangkan kita ni sebagai umat Nabi SAW yang hidup kita ni terumbang ambing. Jadi kita seharusnya kita lebih patut kita lebih patut fikir macam mana keadaan sakaratul maut kita. Jadi kalau orang itu memang rajin, orang yang di antara uh, memudahkan uh, meringankan sakit sakaratul mautnya itu, di antaranya itu dia memperbanyakkan sedekah, memperbanyakkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, selalu menggunakan siwak, selalu uh, selalu membaca al-Quran. Ini semua antara amalan-amalan yang membantu untuk meringankan sakit sakaratul mautnya. Yang penting dia siapkan diri dengan memperbanyakkan amal-amal yang soleh. Amal-amal yang soleh ni bila kata amal-amal soleh bermakna amal-amal soleh yang dia buat dengan cara yang terbaik dalam hidup dia. Maknanya apa bila dia persembahkan amalan soleh, amalan-amalan soleh tersebut dia membuatnya dengan yang terbaik. Semayangnya semayangnya itu dibuat dengan lakukan yang terbaik. Angkat wuduk yang sempurna, memakai wangi-wangian setelah angkat wuduk dia dia angkat dia baca doa setelah angkat wuduk. Kemudian dia memakai pakaian yang terbaik, kemudian dia pakai minyak atar. Walaupun sekat semayang di rumah, eh, ni walaupun sekat semayang di rumah, tapi dia membuat, dia mempersembahkan semayangnya itu dengan cara yang terbaik. Pakai pakaian terbaik. Eh, bukan pakai t-shirt. Bukan pakai seluar. Tiga, three quarter ke. Tapi dia pakai baju kurung ke, pakai baju dengan kain ke. Eh? Kemudian dia dahului semayangnya itu dengan semayang kabliya. Setelah semayangnya itu baca wirid dan sebagainya, ditutup pula dengan semayang Ba'diyah. Kan? Di antara faedah semayang kabliya itu adalah untuk seseorang itu menjadi segar ketika melakukan semayang fardu. Jadi bila dia uh, dia dalam bila dia nak melakukan semayang fardu itu di dalam keadaan fresh. Dalam keadaan semangat untuk melakukan uh, semayang fardu tersebut. Kemudian, manakala semayang ba'diyah pula adalah untuk menutup kekurangan-kekurangan seseorang itu ketika dia solat. Maklum, kita kalau solat ni, macam-macam gangguan ada. Kalau tak semayang, tak ingat. Bila semayangnya, teringat. Teringat beras belum belilah. Singsong ramai macam mana nak beraturlah. Itu daun kari pun tadi tekak nak makan lauk kari ayam lah, nak cari tu nak cari ni. Bila semayang tak ada, bila tak semayang tak ada ni semua. Bila tak semayang otak free. Ya ni yang pelik peliklah ni. Bila tak semayang, kita relax. Tak ada nak fikir kunci kereta kat mana, kunci motor kat mana, helmet tak dalam sor ke bawa kereta, bawa kerusi ke tak tahu. Tak fikir pun. Tapi bila semayang macam-macam masuk. Helmet lah, kerusi lah, beli air belum cuci lah, katil bersirat lah, bantal dalam tak salin lah. Macam-macam kita -macam ingat pasal tu gangguan syaitan. Jadi, ini semua-semua perkara-perkara yang kita ingat yang luar daripada perkara yang berkaitan dengan agama atau berkaitan dengan amal semata dalam semayang kita, dia mengurangkan kita punya pahala semayang. Kerana pahala semayang kita ini depend berapa persen kita punya khusyuk dalam semayang kita. Kalau kita khusyuk 50%, maka 50% amalan pahala semayang kita. Jadi, yang nak lagi tutup lagi 50% tu kat mana? Semayang Ba'liah kita. Sebab tu sunat ni dia adalah sebagai menimpel. Dia kasi komplit kita punya sembahyang fardu. Insya-Allah jadi itulah tujuannya kita qabliyah, sembahyang qabliyah dan juga sembahyang ba'diyah. Baik. Jadi bila kita sembahyang, kita persembahkan dengan yang terbaik. Jadi inilah namanya amalan-amalan soleh yang akan menolong kita. Kita akan nampak amalan-amalan soleh kita ini nanti bila kita sakaratul maut. Jadi mereka ini yang amalan-amalan kita ini yang akan datang yang akan datang berjumpa dengan malaikat maut sebagai kita punya defendant. Nah, kalau kita fahamlah. Jadi ini amalan, amalan kita akan jadi defendant diri kita. Terkadang akan membela kita depan dengan malaikat maut. Jadi malaikat maut akan mengambil nyawa kita tidaklah seperti merentap nyawa kita nauzubillah. Eh nauzubillah summa nauzubillah. Baik. Jadi itu yang kedua, mengingati tentang perkara sakaratul maut. Baik. Kemudian dia sambung lagi serta menggambarkan sekali kedahsyatan yang akan ditanggungnya kelak di hari kiamat, di hari akhirat. Kemudian tentang perkara-perkara yang boleh mengingatkan dia perkara dahsyat di hari kiamat. Apa maksud tentang perkara dahsyat di hari kiamat? Ni kalau sekarang ni hari kiamat ni first kali kita tahu bahawa kiamat itu kiamat itu dia ada dua macam. Kiamat yang kecil dan kiamat yang besar. Kiamat yang kecil itu adalah kematian seseorang. Dan bermula kiamat dan bermula akhirat perjalanan akhirat bagi seseorang itu adalah apabila dia dimasukkan di dalam lubang kubur. Jadi dia dia fikir step by step. Fikir kubur ni nanti jadi lubang apa? Lubang taman syurga ke? Lubang api neraka? Na'uzubillah. Kemudian malaikat mungkar nangkit akan datang. Apakah malaikat mungkar nangkit akan datang? Akan akan uh, akan menambahkan azab dia dalam kubur ataupun akan menenangkan dia dalam kubur. Apakah persediaan-persediaan amalan yang boleh dia buat supaya dia terhindar daripada fitnah kubur? Fitnah kubur tu bermakna azab kubur, hempitan kubur dan seterusnya. Eh, jadi ini semua bila dia ingat mati, ni semua terangkum dalam perkara-perkara yang dia akan ingat bila mana dia ingat mati. Baik, itu yang ketiga yang keempat waman ladzi baqiya min ajlihi dan apa yang apa yang kemudian dia mengira-ngira berapa lamakah lagi dia boleh hidup di dunia ini uh, bila kata berapa lama lagi dia boleh hidup di dunia ini, bukan sekadar dia hanya ingat uh, aku ni agak-agak berapa tahun hidup eh bukan itu saja maknanya kat sini apa kalau andai kata aku ni tinggal setahun, agak-agak berapa agaknya aku punya amalan yang aku boleh buat sungguh-sungguh dalam masa setahun ni? Berapa agaknya aku boleh benar-benar hindari maksiat sepanjang setahun ni? Berapa agaknya aku boleh tekun, aku boleh khusyuk, betul-betul buat semayang sunat taubat. Betul-betul taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Betul-betul buat mengajak keluarga, ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu maksud dia. Bukan sahaja mengingat berapa bilion umurnya, tetapi dia mengingat persediaan dalam bilion umur tersebut. Kalau anda kata aku mati besok ni macam mana agak-agak. Jadi itu yang bila dia ingat sebab tu kata Imam Al-Haddad yang awal tadi awal pada perjumpaan yang minggu yang lalu di mana Imam dua minggu yang lalu maaf di mana Imam Al-Haddad mengatakan di antara faedah yang terbesarnya itu adalah dia akan terdorong untuk buat perkara-perkara yang bersangkutan dengan akhirat. Nak buat bekalan, tinggalkan maksiat semampunya, Pendek angan-angannya, zuhud kepada dunia, bersifat qana'ah terhadap perkara-perkara dunia dan seterusnya. Baik. Jadi, itu yang keempat. Apa dia? Adalah dia mengingat apa yang beling daripada ajalnya. وَبِمَا يُخْتَمُوا لَهُ Dan bagaimanakah ke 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 kesudahan hidupnya kelak? Ini kat dalam buku ni. Dan bagaimanakah pula kesudahan hidupnya kelak? Agak-agak ni, lepas dia mati ni macam mana agaknya? Atau bagaimanakah dia akan mati nanti? Apakah dia mati dalam keadaan husnul khatimah? InsyaAllah amin ya rabbal alamin. Ataupun dia akan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Na'uzubillah. Semua na'uzubillah. Jadi ini semua dalam kategori dalam rangka apabila dia sedang untuk mengingati mati. Kemudian yang ke yang kelima. Kemudian hendaklah ia mengenang. Wa kaifa kana halu man madha min aqranihi wa ashabihi 'inda al-maut wa ila ayyi masirin saru wa ashbahi zalika min al-afkari wal azkari nafi'ati lil qalbi wal mu'assarati fihi. Dan kemudian dia dah ingat empat perkara tadi eh tentang tentang uh, keadaannya ketika mati ketika uh, tentang sakit sakaratul mautnya tentang perkara-perkara akhirat dan kemudian tentang apa yang Uh, tentang perkara yang dia uh, tentang apa uh, apakah belin bagaimanakah baki umur hidup dia itu berapa lagi lah, lama dia akan hidup dan komen terakhir itu adalah bagaimanakah penghujung hidupnya nanti dia mati dalam husnul khatimah ataupun suul khatimah kemudian kata Al Imam Al Haddad dan kemudian hendaklah dia mengenang semula dia mengenang semula keadaan rakan-rakan dan sahabat-sahabatnya yang telah lebih dahulu kembali ke rahmatullah bagaimana kesudahan hidup mereka dan sebagainya dari ingatan-ingatan dan sebutan-sebutan yang boleh memberi manfaat dan meninggalkan kesan kepada hati. Kata Imam Al-Haddad dan kalaulah contoh kalau kita dah ingat semua-semua perkara ni kita dah ingat semua-semua perkara ni kita masih lagi tidak berbekas pada hati kita. Setakat kita punya ingat mati, kita tahu kita akan mati. Berapa bilik umur, kita boleh agak-agak. Kemudian kita rasa amalan kita, kita rasa kita akan mati hus uh, husnul khatimah na'uzubillah. Alah insya'Allah. Mati husnul khatimah. Tapi kita cuma setakat ingat tu je. Eh? Kita tak ada... Uh, kita tak ada... Tak ada apa namanya... Uh, ada kesan pada hati kita. Maka kata Imam Haddad, Maka hendaklah kamu lihat daripada rakan-rakanmu dan sahabat-sahabatmu ketika mereka menghadapi kematian. Eh, ketika mereka mati, Ni maknanya rakan-rakan dan sahabat-sahabat ni secara umum bermakna orang-orang yang kita kenal mati. Orang-orang yang kita kenal mati ni macam mana? Dia mati contoh ustaz saya ada saudara dia mati, dia mati dalam keadaan pada hari Jumaat contoh. Kalau kita nampak dia mati dalam keadaan hari Jumaat dan kita sedia maklum bahawa orang yang mati hari Jumaat itu dia terhindar daripada fitnah kubur. Jadi kita tengok apa amalan sepanjang hidup dia, apa yang dia buat. Ustaz dia mati pada hari Jumaat umur dia 80 tahun. Sepanjang 80 tahun tu saya selalu ningkat dia ni orang yang sangat rajin untuk bersedekah. Jadi kita nampak itu sama satu contoh. Kita nak mati hari Jumaat, macam mana dia mati? Kita buat amalan apa yang dia buat sehingga dia dimuliakan mati pada hari Jumaat. Baik. Itu apa yang dimasukkan oleh Al Imam Al Haddad. Kemudian kata lagi uh, uh, dan sebagainya dari ingatan-ingatan dan sebutan-sebutan jadi kita ingat tentang kawan-kawan kita, orang-orang yang kita kenal, apa yang mereka jadi ketika mereka dah mereka meninggal, bagaimanakah kesudahan hidup mereka? Bagaimanakah mereka disolatkan? Ramai orang ke tidak? Akan orang membenci ke tidak? Penyaksian orang-orang terhadap apabila dia mati? Kan? Yang biasa kita dengar apakah mayat ini baik? Kita selalu mengatakan baik. Kan? Jadi itu yang kita ambil iktibar maksud dia. Ambil iktibar kalau dah tak boleh kasih bekas juga kita ingat seperti itu. Ambil iktibar daripada orang-orang yang telah pergi, orang-orang yang kita kenal dah pergi dahulu. Lepas tu kata Nabi SAW, Kafa bil mauti wa Cukuplah mati itu sebagai satu nasihat. Cukuplah mati itu sebagai satu nasihat. Kalau dah ingat mati pun, kalau ingat pasal kawan kita yang mati pun, yang ada yang kalau anda kata na'uzubillah mati dalam surah khatimah, kita masih lagi tak boleh ambil iktibar. Maknanya kita cuma nampak dia mati, tahu dia mati dalam keadaan teruk seperti itu, na'udzubillah. Kemudian kita just masuk kanan keluar kiri. Oh iya, dah. Kita hidup, jalan hidup seperti biasa, tak ada perubahan, maksiat jalan terus, na'udzubillah. Baik, bermakna kalau mati itu tak boleh nasihatkan kita, dah tak ada lagi nasihat yang boleh berguna untuk diri kita. Kita kena ingat, kita sendiri yang kena berubah. Eh, ha, pasal itu firman Allah. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim sehingga mereka merubah apa yang ada pada diri mereka. Kalau kita nak jadi orang baik, kita sendiri berubah. Tak ada Allah tak ada kata uh, besok otomatik daripada diri orang maksiat, tak tahu jadi orang uh, orang taat. Ad. Tak ada. Dia kena usaha sendiri. Kena usaha dia sendiri nak kena berubah, kena melangkah kepada pintu kebaikan. Baru setelah itu insya-Allah Allah akan membantunya jika dia benar-benar ikhlas benar-benar menginginkan kebaikan setelah kematiannya. Kemudian wash bahizalika min afkari wal nafiati lil qalbi wal fihi dan juga termasuk setelah kita dah ingat pada kawan-kawan kita yang dah lalu ataupun orang-orang yang kita kenal dah pergi maka sebagai penambahan hendaklah dia mengingat perkara-perkara yang boleh mengingatkan dia kepada kematian yang boleh membuatkan hati dia merasa yang boleh meninggalkan kesan kepada hati dia. Kalau dia ingat benda ni, maka dia akan termenung. Eh, termenung ini kalau aku mati ni macam mana? Apa bagaimana keadaan aku ni setelah mati? Pasal dia berbekas. Eh, tujuan dia kata Al Imam Al Haddad supaya orang itu selalu dapat mengingati mati. Supaya mengingati mati itu yang dimasukkan situ adalah mengingati mati yang berbekas di hatinya supaya dia tidak akan jadi orang yang Orang yang kembali kepada sebelum dia mengingati mati. Cita-cita lama, dia tinggalkan totally. Na'uzbillah, dia tinggalkan totally taubat kepada Allah SWT. Kemudian kata Alimah Mahanad sambung lagi. Qala ba'du salaf. Unzur kulla syai'in. Tuhibbu an ya'tiakal mautu. Wa anta alaihi falzimhu. Wa kullu syai'in. Wa kulla syai'in takrahu an yatikal mautu wa anta alayhi fajtanibuhu fata'ammal rahimakallah hadhihi al-maqala fa naf'i liman 'amila biha wallahu al-muwaffiqi wal mu'in la rabba ghayra kata berkata setengah para salaf pilihlah segala perkara yang dapat mengingatkan anda kepada maut dan teruskanlah perbuatan itu jika anda masih melakukannya. Baik ini uh, uh, dia ada mungkin ada kesilapan sedikit. Apa dia? Uh, kalau kita lihat daripada bahasa Arabnya unzur kulla tuhibbu an yatiyakal maut. Lihatlah pada tiap-tiap perkara yang engkau suka kematian itu datang ketika engkau sedang membuat perkara tersebut. Lihatlah. Lihatlah perkara-perkara yang kau suka apabila kematian itu datang kau sedang kau sedang membuat perkara tersebut falzimhu maka lazimilah perkara tersebut dan terus maka teruskanlah perbuatan tersebut ini ikut terjemahan dia maknanya apa kita nak kita mati dalam keadaan membaca al-Quran kita nak kita mati dalam keadaan sembahyang dalam keadaan sujud maka kata pada kata Imam Al-Haddad yang diambil berkata perkataan salafus saleh apabila kamu ingin kamu mati dalam keadaan yang kamu sukai daripada amalan khususnya maka hendaklah kamu selalu buat perkara tersebut. Kita nak kita mati dalam keadaan baca Al-Quran, maka hendaklah kita selalu baca Al-Quran. Kita nak kita mati dalam keadaan berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka basahkanlah lidah kita dengan memperbanyakkan selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita nak kita mati dalam keadaan berpuasa, maka rajin-rajinlah puasa sunat. Kita nak kita mati dalam keadaan sujud Maka perbanyakkanlah semayang. Maka insya Allah Allah itu maha adil dan Allah tahu niat kita. Kita kita buat tu kerana apa? Memang kita nak kita mati dalam keadaan itu. Yang di mana insya Allah kita akan, kalau kita mati dalam seperti itu, kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Eh? Kita mati dalam keadaan husnul khatimah insya Allah. Maka selalulah buat perkara tersebut. Teruskan berbuatan tersebut. Falzimhu kata Imam Haddad. Maka teruskanlah. Lazimilah perkara tersebut. Selalu buat. Kita nak, kita dalam, uh, mati dalam keadaan belajar ugama. Mati dalam keadaan menghadiri maulid. Mati dalam keadaan bersedekah. Maka rajin-rajinlah, terazimilah perkara-perkara tersebut. Jangan on off, on off. Jangan ikut mood. Eh, Kalau kita rasa penat semayang, ganti dengan amalan yang lain. Ganti dengan amalan zikir. Baik, jadi itulah apa yang dikatakan oleh Salafus Salih wa kullu shay'in takrahu an ya'tikal mautu wa anta alayhi fajtanibuhu Sebaliknya jauhilah segala perkara yang menimbulkan perasaan benci kepada maut dan tinggalkanlah ia jika anda masih melakukannya. Ah uh, ini pun ada uh, kesilapan sedikit. Apa dia kata sini dan perkara yang anda benci perkara yang kita tak nak kematian itu datang ketika kita sedang membuat perkara tersebut. Umpamanya perkara maksiat. Kalau kita tak suka mati itu datang ketika kita sedang kita sedang buat maksiat, maka hendaklah kita meninggalkannya. Uh, kalau kita tak nak mati itu datang ketika kita sedang mengumpat, kadang, kadang kita tak mengumpat tapi kita senang sedang mendengar perkara mengumpat. Eh, ia tiba kita kat belakang a a ia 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 ia, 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 ia malaikat maut sampai nauzubillah. Kita tak nak perkara itu jadi. Jadi kalau kita tak nak perkara sedemikian itu jadi, kita benci perkara sedemikian itu jadi, maka kita jauhilah perkara tersebut. Jauhilah mengumpat, bukan mengumpat saja segala macam maksiat, cakap bohong, uh, menzalimi orang, menipu orang, mencuri dan sebagainya. Jadi kalau kita tak nak, kita benci mati itu datang dalam keadaan apa yang kita tak suka, maka hendaklah kita hindari perkara tersebut. Senang dia kata lima kata pada salah pusalah. Eh? Kita suka hidup kita diakhiri dengan sembahyang, maka perbanyakkan sembahyang. Kita tak suka hidup kita diakhiri dengan perbuatan maksiat, maka cuba sedaya upaya untuk menjauhinya. eh, baik. Fata'ammal rahimah rahimakallah. Renungkanlah pesanan ini baik-baik dan peliharalah ia semoga-moga Allah merahmati anda. Kata Imam Mahdi pesanan ini ingat betul-betul, renungkan betul-betul perkara ini. Apa yang apa yang disampaikan ini buat renungkan betul-betul. Fa innaha azimatun naf'i liman amila biha. Sebab nasihat ini amat besar faedahnya bagi orang-orang yang mematuhinya. Bukan orang-orang yang mematuhinya, bagi orang-orang yang mengamalkannya. Eh, kerana sesungguhnya nasihat ini sangat besar manfaatnya Sangat besar dia punya faidahnya bagi orang yang mengamalkannya. Kalau kita setakat baca saja, tadi kita dah lalu tentang perkara-perkara uh, berkaitan dengan mati. Kalau kita mati itu macam mana? Enggak mati bukan sekadar mati, mati, mati. Tapi kita mengingat perkara-perkara yang bersangkutan dengan mati, tentang ajal, tentang sakara, tentang akhirat. Tapi kalau kita cuma baca saja, kita cuma dengar saja, ambil nasihat, tapi kita tidak mengamalkan, maka nasihat itu tidak berguna untuk kita. Kata Imam Al-Haddad, sesungguhnya nasihat ini besar manfaatnya jika mana kita mengamalkannya. Jadi kita ni sekarang ni minggu depan insya-Allah kita akan masuk pada bulan Ramadan insya-Allah. Hari Jumaat depan first day kita puasa. Dan eh, insya-Allah. Kalau panjang umur insya-Allah. Jadi kita tanamkan niat ni. Tanamkan niat ni ya Allah, aku bermula hari ini setelah mendengarkan nasihat yang berguna ini, aku berjanji pada diri aku ini berjanji di hadapanmu ya Allah yang aku nak berubah. Yang aku nak ambil ingat nasihat ini dan aku nak mengamalkannya. Eh, itu maksud dia kat sini. Wa Allahul muwaffiqi wal mu'in. Allah yang memberi taufik. Eh, kalau kat sini kalau ikut bahasa Arabnya wa Allahul muwaffiqi wal mu'in. Allah lah yang memberikan taufik dan juga yang memberikan pertolongan. Jadi Allah yang akan memberikan kita taufik yang menggerakkan hati kita untuk melakukan amalan-amalan tersebut dan Allah juga yang akan membantu kita untuk membuat amalan-amalan tersebut. Allah menggerakkan hati kita. Kita contohlah contohlah kita dah dah siap-siap sembahyang tiba-tiba tergerak hati nak mempersembahkan sembahyang kita itu dengan yang sempurna. Pakai baju yang cantik, pakai minyak atar dan sebagainya. Sopanlah yang sopan dan sebagainya. Maka itu namanya Allah dah menggerakkan hati kita. Kemudian Allah yang bantu kita memberikan kita kekuatan, lawan kita punya sifat malas. Maka itu semua adalah bantuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Taufik, hidayat daripada Allah. Jadi, ini dua nikmat. Saya dah banyak kali cakap, kita kena selalu minta. Minta ini dua nikmat agar Allah terus beri kita. Agar kita tidak hayal, kita tidak lalai. Kerana apa yang saya baca ni, apa yang kita baca, kita dengarkan ini, kalau kita tak dapat taufik dan hidayah daripada Allah, maka kita tidak boleh mengamalkannya. Macam mana Habib mana pun beritahu kita, wali mana pun beritahu kita, tapi kalau kita tak ada taufik dan hidayah daripada Allah, kita tak boleh amalkan ini. Sebab so, tu kita sangat memerlukan. Pasal ini nikmat taufik dan nikmat hidayah Allah pilih siapa yang Allah nak. Eh, Allah pilih siapa yang Allah nak. Jadi kalau kita dapat syukur kepada Allah Subhanahu Taala, baik. La robba ghairah Kerana tiada Tuhan selainnya Kalau kita tengok bahasa Arabnya Tiada Tuhan selainnya eh, Itu je eh, Dia tak ada perkataan kerana eh, Tiada Tuhan selainnya Baik Kemudian dia sambung sini Wa amma karahiyatul mauti Fa amrun tabi'iyun La yakadul insanu yang anhu Wa zalika li annal mautu mu'limun Li al mauta mu'limun fi nafsih Wa mufarriqun bainal insani Wa bainal mahbubatihi wa ma'lufati min dunyahu adapun benci kepada kematian adapun benci kepada kematian itu adalah perkara yang semula jadi fa amrun tabi'iyun perkara yang semula jadi tiada seorang pun yang akan terlepas daripadanya kerana mati itu sendiri sifatnya pedih sifatnya pedih dan pemisah antara manusia dengan kekasihnya dan segala kebiasaannya di dunia. Jadi Imam Hanab mengatakan, ada pun jika mana seseorang itu benci kepada kematian. Tak nak matilah bahasa kita. Eh? Uh, kita, ada pun orang itu jika mana dia tak nak mati. Dia tak nak mati ataupun takut mati. Maka itu adalah perkara yang semula jadi. Eh, perkara yang normal lah kalau bahasa kita. Perkara yang uh, perkara yang normal. Yang biasanya, yang memang kita ini akan cuba untuk uh, lari daripada kematian. Maka tiap-tiap seorang pun tidak akan terlepas daripadanya. Maka setiap itu bukan normal. Tiap-tiap manusia, mana saja manusia biasanya akan takut kepada kematian. Pasal apa? Kata Imam Haddad, Al-Mautu mu'limun fi nafsi. Kematian itu sendiri pedih. Dengan sakaratnya, dengan uh, khatimahnya dan sebagainya. Wa mufarriqun bainal insani wa bainal mahbubati. Dan pemisah antara manusia dan kekasih-kekasihnya. Pemisah antara manusia dan orang-orang yang dia sayang. Jadi itu yang sebab kedua. Yang pertama orang takut mati kerana mati itu sendiri sakit. Sakar tu bautnya. Kemudian mati itu sendiri. Yang kedua adalah pemisah dengan dia. Pemisah antara seseorang dan orang-orang yang dia sayang. Eh? Jadi sebab itu orang tak suka kepada kematian. Kemudian dan segala kebiasaannya di dunia. Dan juga dia bukan sahaja memisahkan dengan orang-orang yang dia sayang dan juga dia memisahkan kebiasaannya di dunia. Eh, apa kebiasaan di dunia? Mungkin relax-relax, tengok TV, makan lauk asam pedas, eh pergi kerja, naik bas, MRT, happy-happy, eh pergi piknik dengan family. Ini semua kebiasaan-kebiasaan dunia yang yang haruslah maknanya. Jadi ini semua perkara yang tidak biasa dan bila datang kematian, it's semua stop. Na'udzubillah. Kalau kita ni, kalau orang itu digolong sebagai golong orang yang alim masyarakat, maka dia akan merasa sangat-sangat sedih kerana dia akan menimpa. Dia akan bertemu dengan perkara yang lebih dahsyat daripada apa yang dia tinggalkan. Na'udzubillah. Baik. Walamma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah Wa man kariha liqa' Allah kariha Allah liqa'a. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba liqa' Allah, ahabba liqa' ahabba Allah liqa'ahu." Apa terjemahan dia? Barang siapa yang suka bertemu dengan Allah, maka Allah juga suka bertemu dengannya. Wa man kariha liqa' Allah, kariha Allah liqa'ahu. Dan barang akan tetapi dan barang siapa yang benci untuk bertemu dengan Allah maka Allah juga benci bertemu dengannya Aisha. Qala laha Aisyah Qala fa Aisyatu radhiyallahu anha ya Rasulullah qul lana naqrahu almaut alaihi salatu wassalam, innal bin allahi, allahi wa innal mu'mina idha hadarahu almaut bushyira birahmatillah fa habba liqa'i allahi wa habba liqa'ahu wa kafira Idza hadarahu al-mautu busyira bi'azabil la fa kalaha liqa' Allah wa liqa'ahu Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar sabda itu apa yang tadi Nabi sabdakan Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha lalu berujar katanya wahai Rasulullah ya Rasulullah kami semua memang benci kepada kematian Pasal apa yang kata Sayyidina Aisyah ni adalah perkara yang normal kami semua memang lumrah kami adalah benci pada kematian. Lantas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab sesungguhnya orang mukmin itu ketika dijemput oleh maut tu oleh maut orang mukmin itu apabila di, di, datang maut kepada dirinya dihadiri kematian, bukirah birahmatillah, maka dia akan digembirakan digembirakannya dengan memperoleh rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Bushira rahmatillah akan digembirakan dengan rahmat Allah. Rahmat bermakna kasih sayang Allah. Akan digembirakan dengan rahmat dengan rahmat Allah, kasih sayang Allah. Fa habba liqa Allah, maka dia pun amat suka bertemu dengan Allah. Wa habba liqa'ahu dan Allah juga suka bertemu dengannya. Nampak? Awal sekali Nabi kata innal mu'mina sesungguhnya orang yang beriman. Eh, bila kata bila kata orang beriman bermakna dia bukan sekadar beriman, bukan sekadar tahu saja, bukan sahaja bukan sekadar percaya je, tetapi juga beramal dengannya. Bermakna apa ilmu yang dia tahu dia mengamalkan semampunya dia amalkan. Itu orang beriman. Iman dan amal. Eh, iman dan amal. Sebab tu orang yang beriman orang mukmin dengan orang muslim beza orang muslim bermakna islam orang islam bermakna orang sekadar islam bermakna mungkin islam itu ada pada dirinya sekadar nama saja nama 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 yang baik nama sekadar dia orang islam tapi dia tidak berbuat seperti amalan yang orang islam manakala orang yang beriman dia bukan sahaja islam tapi dia juga percaya dia bukan sekadar percaya dia juga beramal dengan apa yang dia percaya Itu ha, tu namanya orang beriman dari kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innal mu'mina idza hadarahu al Sesungguhnya orang beriman itu apabila didatangi kematian, busyira bi rahmatillah, maka dia akan digembirakan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ingat kalau kita ini hidup sebagai orang beriman, bermakna itu ala bila kematian itu datang, bila kematian itu datang, maka itu merupakan satu berita gembira untuk orang beriman. Apa berita gembiranya? Berita gembiranya adalah dia akan digembirakan dengan rahmat Allah. Dia akan digembirakan dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka akan dibukakan malaikat maut akan datang dengan pakaian yang cantik dalam keadaan berwarna putih. Malaikat maut akan berkata kepada dia, wahai jiwa yang tenang. Eh Ya ayatuhal nafsul mutma'inna Wahai jiwa yang tenang Irji'i ila rabbiki radiyata mardiyya Kembalilah kamu kepada Tuhanmu Dalam keadaan meridai dan juga diridai Fadukhuli fi ibadi Masuklah kamu di golongan hamba-hambaku Fadukhuli jannati Masuklah kamu ke dalam syurga ku Ini Allah kata dalam Al-Quran Jadi kalau kita ni dia orang beriman per sekali kita selalu kena ingat bila kita hidup sebagai orang beriman bermakna bermakna kita akan hidup dalam keadaan selalu diuji oleh Allah Subhanahu wa taala bukan kita minta diuji tapi memang memang lumrah orang yang beriman itu adalah orang yang disayangi oleh Allah dan bila orang itu disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala maka dia akan biasanya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala eh ni kalau uh, siapa yang ikuti kelas sirah saya pada yang perjumpaan yang lalu saya dah sebutkan tentang orang-orang yang beriman itu biasanya senang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Eh? Apa kata Allah dalam maksud firman Allah? Apakah mereka itu hendak ditinggal? Apakah mereka itu ditinggalkan dengan sekadar membaca dengan sekadar mengaku bahawa mereka itu beriman sedangkan mereka itu tidak diuji? Wahum la yuftanun sedangkan mereka itu tidak diuji kata Allah Subhanahu Wa Taala. Bermakna hidup sebagai orang beriman itu selalu akan diuji oleh Allah Subhanahu taala. Akan selalu diuji. Jadi kalau kita kena uji itu selalu kita kena ingat at the back of kita punya mind selalu kita ingat ujian yang datang kepada kita ini sifatnya sementara. Kalau kita rasa dia sepanjang hidup kita pun kita kena ingat sementara pun dia akan berakhir kalau kita rasa sepanjang hidup kita ke daripada umur kecil sampai besar pun kena uji oleh Allah. Kita rasa lama dah Ha, kita kena ingat, dia tetap akan berhenti bila bila datang kematian. Bila datang kematian dan kita pula memang orang yang sabar dengan ujian tersebut. Yakin bahawa ujian itu adalah tanda kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Di situlah kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Bushra bi rahmatillah." Maka dia akan digembirakan dengan rahmat Allah. Diringankan sakit sakaratul mautnya, diberikan air dan seterusnya eh right? walaupun orang yang ada di sekeliling kita uh, ada di sekeliling kita ketika kita mati tapi mereka, uh, dan mereka tak dapat melihat tetapi Allah akan bukakan hijab tu bila kita mati nanti insya-Allah tapi dengan syarat kita kena hidup sebagai orang yang beriman bukan sekadar orang Islam saja tetapi orang yang beriman baik busyra birahmatillah maka dia akan digembirakan dengan rahmat Allah fa ahabbaka Allah maka dia akan suka untuk berjumpa dengan Allah. Maka dia akan suka untuk bertemu dengan Allah. Maka mana dia tak sabar lagi nak mati. Pasal apa? Dia tahu perkara yang akan dia jumpa, dia akan dia tahu perkara akan dia lalui setelah kematian. Semuanya adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hati dia seronok. Seronok nak mati. Maka Allah pun berseronok. Maka Allah pun suka bertemu dengannya wa habba Allahu liqa'ahu dan Allah pun suka untuk bertemu dengannya. Baik. Wa ammal ka wa innal kafira idza hadarahu al-maut. Maksudnya orang kafir pula ketika dihadiri kematian busyira bi azabillah maka dia akan di diberitahukan di, diberitakan tentang azab Allah akan diberitakan kepadanya akan mendapat azab Allah fakariha liqa Allah maka dia akan benci untuk bertemu dengan Allah. Maka Allah pun benci untuk bertemu dengannya. Nampak? Ini tentang orang kafir. Sebaliknya pula. Tadi kita dah explainkan tentang orang-orang yang beriman. Sekarang ni Nabi pula sebut tentang orang-orang kafir. Bagaimana keadaannya. Sebaliknya lah. Eh? Sebaliknya orang kafir tak perlu untuk kita jelaskan lebih lanjut. Kita sedia maklumlah. Eh, orang kafir itu Oposisinya orang-orang yang beriman. Jadi bermakna akibatnya juga oposit. Dan Nabi kata, Nabi kata apa? Wa wa kafir. Dan sesungguhnya orang kafir itu. Iza hadarahul maut. Apabila dia itu didatangi kematian. Bushira bi'azabillah. Maka dia akan diberitahukan tentang azab Allah. Bermakna siang-siang sebelum dia mati. Bila sedang nak mati itu dia sudah nampak azab Allah. Sudah nampak azab Allah. Malaikat, malaikat Iza ini terkadang diturun dia, dia akan turun dengan asisten dia. Eh, asisten dia dengan malaikat yang merupakan malaikat azab dan uzbillah. Sebelum malaikat mau sampai, malaikat asisten dah sampai dulu. Eh, malaikat asisten dah sampai dulu. Tu ada merupakan malaikat azab dan uzbillah. Eh, fakari halika Allah, maka dia akan benci untuk bertemu dengan Allah, maka dia tak nak mati. Tak nak mati pasal apa? Dia tahu apa yang akan jadi setelah kematian itu lebih dahsyat daripada kehidupan dunia dia. Apa yang ditinggalkan tinggalkan itu dia rasa perih tapi apa yang akan menimpanya nanti dalam kubur tu lebih teruk lagi. Na'uzubillah. Wa karihallahu liqa'ahu maka Allah pun benci untuk bertemu dengannya. Na'uzubillah. Semoga so, na'uzubillah. Semoga Allah SWT Taala mematikan uh, kita semua dalam keadaan khusla khatimah. Dalam keadaan rahmat Allah SWT. Samul kata sini. Wa fil wasfil mu'mini al-ma'bubi al-mazkuri fi qawli alaihi salatu wasalam. Anillah ma taqarrabal mu'mutaqarribun. فساق الحديث عن الله تعالى إلى أن قال وما تردد وما تردد ترددت في شيء أنا فاعله كترددي في قبض نفسي عبدي عبدي المؤمن يكره الموت وأكره مسا مساءته ولا بد منه dalam mensifatkan seorang mukmin yang tercinta sebagaimana tersebut di dalam sabdanya yang diwahyukan dari Tuhan maknanya ni adalah hadis qudsi yang diwahyukan dari Tuhan daripada Allah Subhanahu ada berbunyi tiadalah hampir seorang yang yang mendekatkan dirinya kepadaku dan seterusnya hingga hingga hadis itu berbunyi aku tidak pernah teragak-agak dalam sesuatu perkara yang akan aku lakukan seperti teragak-agaknya aku untuk mencabut nyawa hamba-ku yang mukmin yang bencikan mati. Aku tidak mahu menyusahkannya. Akan tetapi mati itu adalah pasti baginya. Jadi ini adalah hadis kursi. Eh, hadis kursi di mana di mana Allah Subhanahu taala berfirman, aku tidak pernah teragak-agak dalam suatu perkara yang akan aku lakukan. Apa yang Allah nak lakukan, Allah buat. Eh, ini cuma nak bilang kita ni macam mana, macam mana keadaan orang-orang yang beriman itu mati. Di mana dalam hadis ni kemudian Allah berfirman Aku tidak pernah teragak-agak wama taraddatu fi shay'in ana fa'iluhu Aku tidak pernah teragak-agak dalam sesuatu perkara yang akan aku lakukan Tidak ada 50-50 Katara fi qabdi nafsi 'abdil mu'min seperti teragak-agaknya aku untuk mencabut nyawa hamba-ku yang mukmin yakrahu mauta yang bencikan mati jadi hadis ini dia punya poin itu adalah tentang orang beriman yang bencikan kepada kematian. Itu dia punya poin kat situ. Bermakna hatta orang yang beriman sekalipun, orang yang beriman tu bermakna yang tadi kita katakan dia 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 orang, apa orang Islam kemudian dia ber, per, per, dia percaya dan juga dia beramal dengan ilmunya itu. Ya sungguh-sungguh dan sungguh -sungguh, itu adalah orang yang beriman. Jadi bermakna orang beriman ni darjatnya tinggi eh darjatnya darjatnya tinggi jadi bila bila darjatnya tinggi orang walaupun orang itu darjatnya tinggi sekalipun mereka tetap takut kepada kematian itulah dia punya poin kat hadis ni di mana nabi nak beritahu dalam hadis kursi ini walaupun uh, aku seperti tak agak-agaknya aku untuk mencabut nyawa hamba-ku yang mukmin yang bencikan kematian ya, yang bencikan kematian. Baik. Kemudian disambung sini, lihatlah. Lihatlah betapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala fanzur kaifa wasafahu Allah bi karahiyatil maut ma'a kamali imanihi wa ulwi manzilati indahu ta'ala. Ta'lam ta, ala ta zakarnahu. Apa berkata sini? Lihatlah betapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mensifatkan hamba-Nya yang mukmin itu bencikan mati Padahal imannya telah sempurna dan darjatnya pula tinggi di sisi Allah Ta'ala. Nampak? Jadi ini dia punya point dia. Allah SWT mensifatkan hambanya yang mukmin itu orang yang tak suka pada kematian. Jadi kita jangan salah faham. Bila kata benci mati bukan bermakna benci dia benci untuk bertemu dengan Allah SWT. Tak. Bila dia benci mati itu mungkin maknanya dia benci perkara dia benci untuk berpisah dengan keluarganya kerana dia tak dapat nak membimbing keluarganya lagi. Mungkin. Mungkin orang yang beriman itu benci pada kematian kerana kerana dia tidak dapat lagi meneruskan ibadat-ibadat yang selalu dia buat. Eh, itu sebabnya dia tak suka nak mati. Tapi bukan yang bermakna dia benci untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu taala. Jadi kita jangan salah faham. Eh, pasal biasanya ada orang dia mengatakan orang yang tak suka mati itu bermakna tak suka jumpa Allah. Itu mungkin kesalahfahaman pada hadis yang pertama kali kita baca kan uh, yang di mana yang nabi bersabda apa jika mana seorang itu uh, suka untuk berjumpa dengan Allah... maka Allah pun juga suka berjumpa dengannya eh baik kerana hadis tu ada sambungannya di mana jawapan nabi atas persoalannya Saidatina Aisyah radhiyallahu anha jadi apa yang dapat kita rumuskan pada perjumpaan kali ini adalah yang pertama sekali Apabila kita kita sebut tentang soal kematian, apabila kita sebut tentang kematian bermakna ia bukan sekadar menyebut dengan lidah, tetapi menyebutkan menyebutnya dengan, dengan lima perkara. Yang pertama tentang perkara yang akan ditempuh keadaannya kelak ketika dia mati. Yang kedua tentang sakit sakaratul mautnya ketika dia mati. Yang ketiga adalah perkara-perkara dahsyat-dahsyatnya perkara-perkara yang akan ditempuh di akhirat nanti yang bermula daripada kuburnya sampai kepada padang mahsyar. Tu yang ketiga. Yang keempat, tentang akhir hidupnya. Akhir hidupnya itu mati dalam khusnul khatimah ataupun su'ul khatimah. Tu yang keempat. Kemudian yang kelima, berapakah lagi masa atau baki daripada umurnya yang ada. Itu dalam kategori mengilatil maut. Kalau yang lima, lima perkara ini juga tidak mendatangkan kesan pada dirinya, dia beralih kepada melihat orang-orang yang dia sayang Yang telah pergi Bagaimana keakhir hidupnya Apakah yang telah terjadi setelah mereka mati Apakah amalan hidup mereka Sehingga menyebabkan kematiannya seperti itu ah, Itu kita renungkan Baik, kemudian kata lima hadat Yang terakhir sekali adalah uh, Selalu dan ingat Ingat perkara-perkara yang mendatangkan kesan pada hati dia kalau dia ingat perkara A ni, dia akan rasa nak menambahkan amalan. Kerana dia akan merasakan dengan mengingat perkara yang A ni ke B ke ni, dia akan merasakan bahawa kematian dia itu masih de makin dekat. Subhanallah. Baik, kemudian setelah itu, Al-Imam Al-Haddad membawakan uh, sebuah hadis yang disabdakan oleh Nabi SAW yang didaului dengan Adapun perkara membenci mati itu adalah perkara yang tidak pernah uh, yang akan terkena pada tiap-tiap manusia. Eh? Perkara itu adalah perkara naluri yang akan terkena pada tiap-tiap manusia. Itu yang uh, di mana Nabi SAW bersabda bahawa siapa yang suka bertemu dengan Allah. Dan kemudian, Siti Aisyah bertanya ya Rasulullah, bukankah semua orang memang benci kepada kematian? Langsung itulah yang dijawab oleh Nabi SAW. Innal mu'mina iza hadarahul mautu. sesungguhnya, sesungguhnya Orang yang beriman jika dia dihadiri kematian Bushira bi rahmatillah maka dia akan digembirakan dengan rahmat Allah, digembirakan dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Fa habba Allah, maka dia pun suka untuk bertemu dengan Allah. Wa habba liqaahu dan Allah juga suka untuk bertemu dengannya. Eh, wa innal kafira dan seterusnya dan dan sesungguhnya orang kafir itu Apabila dia hadir kematian, maka dia akan diberitakan tentang azab Allah. Dan dia akan benci. Maka dia akan benci untuk bertemu dengan Allah. Dan Allah juga benci untuk bertemu dengannya, na'udzubillah. Kemudian hadis yang terakhir adalah mengenai dengan Allah SWT uh, describekan, uh, hadis kursi Allah describekan bahawa orang mukmin itu yang benci kepada kematian. Di mana poin yang kita nak ambil di sini adalah hatta orang yang beriman sekalipun, orang yang memang imannya tinggi, imannya tebal, amalannya kuat tetap benci kepada kematian. Maka itu adalah perkara yang perkara yang normal. Eh, wabillahi taufik insyaallah kita akan bertemu lagi uh, dalam uh, pengajian kitab nasihat agama dan wasiat iman lagi dua minggu insyaallah. Ila assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.